setakat 10 minit satu soalan. Ada sedikit masa lagi, saya bagi peluang Subang untuk menanyakan. Terima kasih. Menteri, saya lihat dalam keadaan di Ukraine ini semakin teruk. Ya, civilians are targeted. Pembunuhan beramai-ramai dah mula berlaku. Pada tahap apakah Malaysia akan mula membuat tindakan sanction sekiranya perkara ini berterusan di mana civilians ditargeted? Ya, what, at what level are we willing to act beyond just, you know, being mediator? Terima kasih. Terima kasih, Subang. Sila. Terima kasih, Tuan Pengerusi. Terima kasih, Subang. Kita, prinsip kita ialah kita tak percaya kepada unilateral sanction. Sanction harus melalui United Nations. Dan sebagai ahli Human Rights Council, kita sudah mencadangkan bahawa pertama, kita minta ceasefire, kedua, rundingan itu diteruskan, dan sekiranya perlu, sanction boleh dilaksanakan. Tapi kita belum sampai ke tahap tersebut. Tapi hakikatnya, sekiranya itu perlu, ia harus dibuat melalui United Nations. Namun, Tuan Yang Dipertua, kita juga harus hati-hati dengan sanction ini. Ada waktunya sanction dikenakan, tapi kalau tak bersasar, yang kena nanti rakyat yang tak berdosa. Jadi kita harus hati-hati dalam soal sanction ini, walaupun ia antara senjata ampuh yang boleh digunakan. Terima kasih.